Seramai 146 guru dari sekolah-sekolah Cina akan menerima bantuan berjumlah RM500,000 daripada Yayasan Yu Chai bagi menjalani latihan, kursus dan persijilan guru. Timbalan Pengerusi Don Zong, Tan Yu Sing berkata ia selari dengan usaha meningkatkan piawaian pendidikan pada masa sama memberi kelayakan penuh kepada guru dalam bidang berkenaan. Jelasnya, setakat ini hanya 53% guru-guru dari 60 sekolah Cina memiliki sijil dalam bidang pendidikan. Daripada itu, kumpulan Don Zong mensasarkan peningkatan sehingga 90% guru akan menerima kelayakan sijil menjelang 2025. Today, this is a signing ceremony between Yu Chai Foundation and also Tung Chung. Yu Chai Foundation actually is started by our well-known established entrepreneur, Ananda Krishna, and the company called Isabel Degas. And for Tung Chung, we have all sorts of scholarship, and this is basically for our teacher training. And some is actually looking at $500,000 ringgit, and mainly is to do training for our teachers from 2018 onward. And beneficiary is about 146 of our teachers. Beliau berkata demikian selepas majlis tanda tangan memorandum persetujuan antara Yayasan Yu Chai dan kumpulan Don Zong di Kajang. Sejak 2015, Yayasan Yu Chai menyalurkan bantuan kepada 165 guru sekolah Cina dalam mendapatkan sijil kelayakan perguruan. Yayasan Yu Chai merupakan inisiatif hartawan T. Ananda Krishnan dan kumpulan usaha tegas dalam memperkasakan bidang pendidikan dengan menyediakan beasiswa dan dana kepada pelajar dan guru di pengajian tinggi.